Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Yang dikasihi Tuan Imam, tuan-tuan, perempuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita sambung tadabbur kita daripada awal surah Al-Baqarah, di mana Allah Subhanahu wa taala menceritakan tiga kelompok manusia. Yang pertama, ayat yang pertama, kelompok yang pertama iaitu kelompok orang-orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah, ataupun lebih jelasnya kelompok ataupun golongan manusia yang disebut oleh Allah al-muttaqin, iaitulah orang-orang yang bertakwa kepada Allah, di mana di antara sifat mereka adalah iman, alladzina yu'minuna bil ghaib, iaitu orang-orang yang mereka beriman dengan yang ghaib. Yang ghaib iaitu perkara-perkara yang tidak dapat dilihat ataupun dicerak oleh deria manusia. Namun demikian, kerana yakin dan percaya mereka kepada Allah dan Rasul, khususnya Rasulullah, tentang Rasulullah, kerana Rasulullah ini diutuskan oleh Allah untuk menyampaikan khabar-khabar baik. Kita tak pernah nampak syurga, bahkan Allah Ta'ala sendiri pun kita tak pernah nampak, neraka pun tak pernah nampak, alam kubur pun kita belum masuk lagi. Tapi kita percaya, kita tak pernah sangsi sedikit pun apa saja khabar yang disampaikan oleh Rasulullah berkenaan dengan peristiwa-peristiwa ataupun apa yang kita akan tempuh dalam kubur nanti. Dan begitu juga kita tak pernah sangsi apabila diberitahu oleh Rasulullah bahasanya semua manusia akan dibangkitkan dan akan berlaku hisab, akan menghadap Allah Subhanahu wa taala, akan melalui titian as-sirat, dan akhirnya manusia akan masuk dalam syurga, dan ada sebahagian yang akan masuk dalam neraka. Kita tak pernah sangsi semua itu sebab apa? Sebab iman, al-iman. Yang dikatakan iman, sebagaimana kita sedia maklum tuan-tuan sekalian, iaitu at-tasdiq bil qalbi. At-tasdiq iaitu membenarkan dengan hati bima ja'a bihi, apa yang kita benarkan dengan hati itu, iaitu segala yang datang daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa saja yang datang, sama ada berupa ayat Quran ataupun hadis-hadis yang sahih, maka kita terima dan kita yakin sepenuh dan kita tidak sangsi. Dan itulah yang menjadikan kita orang-orang yang takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun demikian juga muslimin, di sana ada dua lagi golongan manusia yang hati mereka berbeza. Kalau hati orang beriman, kalau hati orang bertakwa, mereka percaya kepada Allah, tidak pernah sangsi kepada Allah. Tetapi hati yang kedua dan yang ketiga ini, ayat yang ke-6, Allah Ta'ala menyebutkan orang kafir. Orang kafir, kata Allah, khatamallahu ala qulubihim, Allah yang telah menutup ataupun telah memeteri hati-hati mereka dan juga pendengaran mereka. Wa ala absarihim ghisyawatun, dan di atas pandangan-pandangan mereka juga ada tutupan. Walahum azabun alim, dan bagi mereka azab yang sangat besar.
Jadi tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala menyebutkan di sini 3. Yang pertama hati, yang keduanya pendengaran, dan yang ketiganya adalah penglihatan. Dan semua ini menjadi saluran untuk manusia menerima ilmu. Jadi sebab itu kalau tuan-tuan sekalian ingat balik, kita dah sebutlah pada minggu lepas berkenaan dengan mukallaf, seorang orang yang manusia yang diperintahkan oleh Allah untuk menerima syariat di atas muka dunia ini, dan di akhirat akan dihisab. Apakah dia beriman ataupun tidak, apakah dia melaksanakan tugas sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala ataupun tidak, di akhirat dia akan dihisab oleh Allah. Namun keadilan Allah dan juga kasih sayang Allah, di mana Allah Taala menyebutkan dalam Quran, wa ma ana bizalamil abid, aku selama-lamanya tidak akan menzalimi hamba-hambaku. Jadi sebab itu Allah Ta'ala mengisytiharkan dalam Al-Quran, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, tidaklah kami mengazab, kata Allah, melainkan setelah kami mengutuskan Rasul. Jadi menunjukkan kepada kita bahawa di sana ada syarat-syarat mukallaf. Kalau seseorang itu tidak cukup syarat, iaitu tidak ada kemampuan untuk menerima ilmu, ataupun ada kemampuan tapi tidak sampai ilmu kepada dia, Rasul tidak sampai, maka Allah Ta'ala menyatakan bahawa dia tidak akan mengazab. Jadi sebab itu, sebagaimana kita sedia maklum, anak-anak yang masih kecil, mereka tidak ada kemampuan akal belum sampai, belum mencapai usia tamyiz atau belum mencapai usia kematangan, maka mereka tidak akan disoal oleh malaikat dalam kubur, kata ulama. Tidak disoal dalam kubur, dan begitu juga di akhirat nanti. Dan mereka semua mengikut i'tiqad Ahlussunnah wal Jamaah, yang mereka adalah ahli syurga. Dan itu juga tuan-tuan sekalian, orang yang hidup walaupun dewasa tapi tidak dikurniakan Allah dengan akal. Dengan akal, kerana dalam Quran suatu yang boleh kita renung, kerana orang barat, tuan-tuan sekalian, dia mengajar kita segala-galanya otak. Segala-galanya adalah otak. Tapi dalam Quran, hatta berfikir itu sendiri, Allah Ta'ala sebut hati. Walahum qulubun la ya'qiluna biha, la yafqahuna biha. Dan mereka dikurniakan Allah dengan hati, tapi tidak berusaha untuk berfikir, memahami dengan hati mereka. Jadi seolah-olah kalau kita ni guna akal saja, maka dia tidak sampai maksud. Logik akal. Memang kalau ikut logik akal, memang kita tak perlu beriman pun dengan Allah Ta'ala. Sebab tak nampak, tidak logik. Kita menyembah Tuhan yang kita tak nampak. Jadi kena tunggu bila nampak dulu. Itu dari segi logik akal. Dan banyak benda lah, kalau nak kira dari segi logik, bila kita batal wudu, dari segi logiknya kita basuh tempat yang batal tu, batal dengan apa? Dengan kentut. Pergi basuh tempat kentut ni. Tapi kenapa bila kita batal wudu dengan sebab kentut, yang kita basuh muka, basuh tangan sampai situ, basuh sampai kepala, sunat pula telinga, berkumur pula sebelum tu, kemudian akhir kaki. Jadi tak logik, tuan-tuan sekalian. Yang tidak logik. Tapi sebagaimana Sayyidina Ali radhiyallahu anhu menyebutkan bahawa jika sekiranya agama itu bergantung pada akal semata-mata, menyapu khuf itu yang sepatutnya ialah di bawah tapak kaki, di bawah kasut, tapi Nabi suruh atas. Tempat yang melanda, dipanggil yang melanda tanah itu tak perlu sapu pun. Cuma dalam mazhab Syafi'i kata sunat, tak wajib. Yang wajib di belah atas. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, Al-Quran sendiri suruh kita otak guna juga, tapi gabungkan dengan hati. Makna berfikir dengan iman. Itulah tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala kurniakan kepada kita, pada manusia ini, hati untuk berfikir, kemudian pendengaran, penglihatan. Tapi orang kafir ini maka gagal gunakan ketiga-tiga ini. Akhirnya Allah Ta'ala tarik balik. Allah Ta'ala tarik balik, maka menjadilah sebagaimana kita kata, ada macam tak ada. Mereka ada mata, ada telinga, dan ada hati, tapi kehidupan mereka tidak lebih daripada binatang ternak, sebagaimana Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-An'am. Jadi kerana itu tuan-tuan sekalian, kita kena ingat supaya kita ni berbeza.
berbeza daripada haiwan-haiwan yang lain, makhluk-makhluk yang lain, maka kita kena laksanakan tugas kita di atas muka dunia. Kena laksanakan sungguh-sungguh, penuh kegigihan. Tujuan Allah Ta'ala menjadikan kita dengan memanfaatkan 3 anggota, memanfaatkan hati dan juga akal kita, memanfaatkan mata kita, dan juga memanfaatkan telinga kita untuk melaksanakan tugas kita di atas muka dunia. Apa dia tugas kita itu? Iaitulah ibadat kepada Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidak aku jadikan jin dan manusia, kata Allah, melainkan supaya mereka menyembahku. Jadi tuan-tuan sekalian, hati dan akal kita untuk ibadat kepada Allah. Dan begitu juga penglihatan kita, pendengaran kita untuk kita beribadah kepada Allah. Bahkan bila kita melihat makanan kita, melihat apa yang ada depan kita ini, sepatutnya menambahkan iman, bukan sekadar tengok makan makanan begitu saja. Bila tengok apa ni, bunga cantik-cantik begitu saja. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala, Rasulullah SAW mengajar kita setiap dia panggil apa yang berlaku dalam hidup kita itu ada zikir dia. Bila kita nak makan, bismillah. Sekurang-kurangnya nak makan ke nak buat apakah, mulakan dengan nama Allah Ta'ala dulu. Bila selesai makan, selesai kita mengucapi nikmat Allah, maka alhamdulillah. Mana kita bila-bila masa pun tak pernah lupa kepada Allah. Alhamdulillah. Kemudian bila kita tengok satu yang mengkagumkan, macam contoh macam kita orang buat bendang, tapi di bendang tengok padi jadi. Kalau kita kadang-kadang golek kepala, elok padi tahun ni. Sepatutnya dia kena Masya Allah, la quwata illa billah. Dalam surah apa? Surah Al-Kahfi. Allah Ta'ala mengajar seorang sahabat. Ada dalam surah Al-Kahfi itu ada kisah sahibul jannatain, pemilik 2 taman, 2 kebun. Tapi dia kafir dan berteman, berkawan dengan seorang mukmin yang kebetulan miskin. Ada tafsir menyatakan bahawa dua beradik mewarisi harta yang banyak daripada ayah mereka sama banyak. Tapi yang beriman ini, yang baki itu dia infak, dia sedekahkan, dia tinggalkan untuk cukup kehidupan dia saja. Dia merasakan bahawa dia tidak perlu lebih, dan menyebabkan kehidupan dia sederhana. Yang seorang lagi itu, adik dia kebetulan kafir, dia laburkan dari kaya, kemudian dikurniakan Allah dengan 2 kebun. Tapi bila dia tak beriman, setiap kali dia masuk dalam kebun dia itu, dia sembang besar, dia jadi orang sombong. Dan dia kata, tengok, aku tak beriman pun kaya raya, kamu beriman papa kedana. Dan aku yakin kalau takdirkan, kalau betul sebagaimana yang kamu kata bahawa kita akan bangkit, maka aku akan bangkit macam orang kaya juga. Dia sembang begitu. Lalu saudara dia kata, sepatutnya kamu masuk dalam kebun kamu ini, kamu menjadi orang yang bersyukur kepada Allah, kamu ucapkan Masya Allah, la quwata illa billah. Semua ini adalah kehendak Allah, tidak ada kekuatan, tidak ada daya upaya melainkan dengan pertolongan daripada Allah. Itu tuan-tuan sekalian, kata ulama, ucapan untuk kita ucapkan setiap kali kita melihat sesuatu yang mengkagumkan dalam hidup kita. Hasil menjadi, kerja menjadi dan sebagainya, itulah ucapan kita. Dan begitu juga tuan-tuan sekalian, beberapa lagi lah, hasbunallah wa ni'mal wakil. Bila kita ditimpa ujian oleh Allah macam Nabi Ibrahim AS itu, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbiyallah wa ni'mal wakil. Jadi dan tiba masa kita salat, bangun pagi, mula-mula sekali yang kita lakukan ialah bertemu dengan Allah Ta'ala, kita salat. Kemudian tengah hari kita salat lagi, dan kemudian petang sembahyang lagi, maghrib, habis hari dengan salat. Sebelum tidur pun kita salat lagi. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, orang yang menjaga salat dalam apa keadaan sekalipun dia mati, insya-Allah dia mati selepas bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Ta'ala juga menyebutkan dalam surah ini ada satu lagi hati. Hati orang mukmin yang bertakwa kepada Allah, dia sentiasa yakin pada Allah, dia beriman kepada Allah. Hati orang kafir dikunci mati oleh Allah, tidak dapat lagi dimasuki oleh
hidayah dan taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Ada hati macam tak ada. Ada telinga macam tidak ada. Ada mata pun macam tidak ada. Tidak berguna lagi mata mereka, telinga dan sebagainya untuk mereka belajar mengenal Allah Subhanahu wa taala dan sebagainya. Kemudian Allah Taala menyebutkan wa minan nasi ma yaqulu amanna billah, dan ada di kalangan manusia ini orang-orang yang mengucapkan kami beriman dengan Allah, yang mengucapkan wa bil yaumil akhir, dan beriman dengan hari akhirat, wa ma hum bimu'minin, tapi tidaklah mereka beriman. Makna ucap dengan mulut, berpura-pura, berbohong di depan Rasulullah, di depan orang beriman. Mulut menzahirkan keimanan, tapi kata Allah wa ma hum bimu'minin, dan tidaklah mereka orang-orang yang beriman. Maknanya hati. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, bila mereka mengucap kalimah syahadah, berkata kami beriman, nama isytihar, tapi hati tidak beriman, maka di sisi Allah Ta'ala tidak ada iman. Maka menunjukkan bahwasanya iman yang sebenarnya itu ialah al-qalb, hati. Jadi sebab itu para ulama menyatakan bahawa yang dikatakan iman itu ialah at-tasdiq bil qalbi, membenarkan dengan hati. Jadi kalau seseorang itu dia hanya yakin dengan mulut, mengucap kalimah syahadah dengan lidah saja, dia tidak yakin dengan hati, maka dia si Allah Ta'ala adalah kafir. Allah Ta'ala sendiri mengisytiharkan orang munafik, yang tiga ni orang munafik, kata Allah wa ma hum bimu'minin, dan tidaklah mereka beriman. Yukhadi'un Allah walladzina amanu, mereka cuba untuk menipu Allah, mengkhianati Allah dan juga orang beriman. Wa ma yakhda'una illa anfusahum, tapi hakikatnya tidaklah yang mereka tipu itu melainkan diri mereka sendiri. Wa ma yash'urun, namun tidak mereka merasainya, menyedarinya. Jadi tuan-tuan sekalian, yang ni insya-Allah kita tak ada lah, yang ni cuma satu saja. Mana menipu dari segi mengisytiharkan iman tapi hati kufur, kita tidak. Tapi masalahnya yang kita nak jaga orang beriman ini masalah keikhlasan. Itu yang selalu berlaku dekat kita. Kadang-kadang dia berlaku penampilan kita lain tapi hati kita tu lain. Maka kita sebut sebagai riak. Makna zahir beribadat itu untuk Allah, tapi dalam hati itu bila Allah Ta'ala tengoklah hati kita, rupa-rupanya kita buat ini untuk nama, untuk kemegahan dan sebagainya. Itu menjadi cabaran kita orang Islam. Penyakit-penyakit hati, penyakit-penyakit hati. Maka Allah Ta'ala menyebutkan tentang hati mereka ni, kata Allah fi qulubihim maradun, di dalam hati mereka itu ada sakit, ada penyakit, maradun. Kata ulama dalam tafsir, iaitu penyakit syak, penyakit keraguan. Ragu-ragu, masih ragu-ragu terhadap Allah dan juga Rasul. Fazadahumullahu marada, maka akibatnya Allah menambahkan kepada mereka penyakit yang lain pula. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala menyebutkan orang beriman, sahabat-sahabat Nabi, idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum iman. Sahabat-sahabat Nabi ni bila dibaca ayat-ayat Allah, maka bertambah iman mereka. Tapi mereka kafir ni pula, musyrik, munafik ni pula, dia duduk bersama, bersembang, berkawan dengan orang beriman zaman Nabi. Tapi mereka ni, bila dalam hati mereka ni ada penyakit yang nama ragu-ragu ini, maka hati mereka ni semakin berpenyakit. Zadahumullahu marada. Bagi contoh tuan-tuan sekalian, insya-Allah apa yang berlaku pada sahabat-sahabat itu kat kita pun berlaku juga. Semakin hari kita ni iman semakin bertambah. Terutama sekali bila kita baca Quran. Kita baca Quran. Sahabat-sahabat dulu, setiap kali turun Quran yang baru, Nabi Muhammad SAW baca Quran, maka penurunan Al-Quran itu akan menambah iman. Kalau dulu mereka menerima 100 ayat katalah, sekarang ni turun ayat baru jadi 101, maka bertambah keyakinan mereka kepada ayat yang baru. Jadi kita pun sama insya-Allah. Padahal tuan-tuan sekalian, kadang-kadang
Bukan kadang-kadang lah, memang banyak kadang. Kita orang Melayu ni bukan faham sangat pun. Fatihah insya-Allah boleh faham. Qul ya ayyuhal kafirun faham sikit-sikit. Qul huwallahu ahad insya-Allah faham semua lah kot. Tapi tuan-tuan sekalian, kita tak pernah ragu bahawasanya semua ayat itu adalah ayat Allah. Dan kita baca, kita tak pernah ragu bahawasanya kita baca itu ibadat. Itu tuan-tuan sekalian, maknanya setiap ayat Quran kita baca, setiap mushaf, setiap kali kita melihat mushaf Quran, maka terdetiklah hati kita itu adalah kalam Allah. Itu adalah ayat-ayat Allah. Itu semua adalah benar, kebenaran belaka. Dan bila kita dengar orang baca ayat Quran kepada kita pun akan terdetik dalam hati kita bahwasanya itu yang dibaca itu adalah kalam Allah. Bila jatuh Quran, kita hormat, kita angkat, tuan-tuan sekalian. Maka semua tu kita dengan Quran ini sentiasa bertambah iman kita. Walaupun kadang-kadang kita tak baca pun, tapi tengok, dengar orang cerita, dengar orang baca dan sebagainya. Itu tuan-tuan sekalian kehebatan ayat-ayat Allah Ta'ala. Orang beriman, iza tuliyat alaihi ayat, bila dibacakan kepada mereka ayat-ayat Allah, zadathum iman, ayat itu akan menambah iman mereka. Tapi orang kafir ini, orang munafik ini, hati mereka asalnya ada satu saja, maradun, sakit, iaitu sakit syak. Fazadahumullahu marada, lalu Allah menambah kepada mereka sakit yang lain lagi. Setiap kali turun ayat Quran, bertambah sakit, penyakit hati mereka. Lahum walahum azabun alim, dan bagi mereka azab yang pedih. Tadi Allah Ta'ala sebut pada orang kafir betul, walahum azabun azim, orang kafir yang betul, yang tak berpura-pura, yang mati dalam kekufuran. Kata ulama dalam tafsir, mana orang kafir seumpama Abu Jahal, Abu Lahab dan sebagainya. Yang ini pula Allah Ta'ala sebut yang hampir sama kepada orang kafir yang munafik, mulut menyebutkan keimanan tapi hati tidak pernah beriman. Kata Allah, walahum adzabun alimun bima kanu yakzibun, dan bagi mereka azab yang pedih terhadap apa yang mereka dustakan. Yakzibun. Jadi tuan-tuan dan Allah Ta'ala sekalian, kita nak simpulkan pada malam ini, kerana kita ni taklah nak baca semua sekali, kerana kita nak ambil ayat-ayat tentang iman. Lepas ni kita nak pindah ke ayat lain pula. Kita nak simpulkan masalah hati ni. Para ahli ulama kita menyimpulkan bahawasanya hati manusia ini dia ada tiga jenis. Tiga jenis. Yang pertama, al-qalbus salim. Qalbun salimun, hati yang bersih, hati yang suci, yang selamat. Dan hati inilah yang mana Allah Ta'ala mengisytiharkan dalam surah Asy-Syu'ara ayat 80. Ayat berapa dan 9 kita baca dah. Lepas ayat 89. Tuan-tuan boleh balik rujuk insya-Allah. Kerana kita dah baca dah minggu lepas. Tuan-tuan tanda, tuan-tuan balik rujuk insya-Allah. Dalam surah Asy-Syu'ara ayat 89 dalam mushaf muka surat 371, Allah Ta'ala menyebutkan di sana, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari kebangkitan nanti, kata Allah, adalah hari yang tidak akan memberi guna lagi harta benda dan anak pinak, melainkan orang yang menghadap Allah, yang datang menghadap Allah biqalbin salimin. Allah Ta'ala sebut dengan bahasa yang cukup jelas, dengan hati yang sejahtera. Sejahtera daripada kufur, sejahtera daripada syirik, sejahtera daripada riya, sejahtera daripada hasad, sejahtera daripada takbur, sombong dan sebagainya, segala jenis penyakit hati. Itu tuan-tuan sekalian, kita nak kena cari hati itu. Nak kena bersihkan hati. Nak bersihkan hati ini, tidak ada cara lain melainkan kena sentiasa berada dalam zikrullah. Sebagaimana para alim ulama kita yang ramai, dan dia memperumpamakan hati ini, kata dia macam ikan. Selama ikan ini, selama dia berada dalam air, maka selagi itu dia akan hidup. Maka hati manusia ini selama berada dalam zikrullah, maka hati itu akan hidup. Hati itu akan hidup. Qul a'udzu binnas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas. Al-waswas,
Allah Ta'ala suruh kita berlindung, berlindung dengan dia, kerana dialah Tuhan manusia, dialah Rabb manusia, yang menciptakan manusia, ilahin nas, yang berhak disembah oleh manusia, dan dialah yang memiliki manusia ini. Allah Ta'ala suruh berlindung daripada siapa? Daripada al-waswas. Al-waswas dengan makna al-muwaswis, satu makhluk yang jahat yang sentiasa memasukkan bisikan-bisikan jahat ke dalam hati manusia, fi sudurin nas. Allah Ta'ala sebut sebagai dalam dada. Tapi yang kita nak tengok sini ni, Allah Ta'ala sebut al-khannas, al-muwaswis, min syarril waswas. Waswas ni, al-muwaswis ini, dia ada sifat dia al-khannas. Al-khannas iaitu yang mencari kesempatan, yang mencari kesempatan ketika mana hati manusia lalai daripada Allah. Jadi sekuat-kuat Allah Ta'ala sebut di ujung, iaitu syaitan. Syaitan yang terdiri pada manusia dan jin. Dia hanya boleh mempengaruhi manusia, hati manusia, kalau hati itu lalai daripada Allah. Jadi maknanya tuan-tuan sekalian, sumpahan iblis syaitan ini, dia tak boleh kalau Allah. Kalau orang yang ingat Allah, Allah Ta'ala tak izinkan. Allah tidak izinkan. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, hati manusia ini kena berada dalam zikrullah. Maksud zikrullah ini bukan kita sebut subhanallah, tasbih. Itu lafaz-lafaz zikir. Itu alfaz zikrullah atau azkar. Zikrullah ini sebagaimana Allah Ta'ala sendiri sebut dalam Quran, wa aqimis salata li dzikri, dan dirikanlah salat untuk zikri, untuk ingat kepadaku. Jadi kita sembahyang mana kita ingat Allah. Quran pun tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala bagi nama dengan az-zikr. Inna nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Kami yang menurunkan az-zikr ini, yakni Quran, dan kamilah yang menjamin akan menjaganya, kata Allah. Jadi sebab itu kita orang yang sembahyang, orang yang sentiasa baca Quran, orang yang sentiasa berzikir kepada Allah, tak kiralah zikir dengan tahlil ke, la ilaha illallah ke, tahmid ke, tasbih ke, selawat ke, dan sebagainya, maka insya-Allah hatinya sentiasa bersih. Ini hati dia sentiasa bersih, dan dia akan mati sebagai hati yang bersih. Dan bagaimana hati kita ni ketika kita mati, maka begitulah kita akan bangkit menghadap Allah Subhanahu Wa Taala nanti di akhirat. Itu yang pertama. Hati yang dipanggil yang sejahtera, yang hidup dan juga sihat, sejahtera, bebas daripada segala jenis penyakit hati. Yang keduanya al-qalbul mayyit, hati yang mati. Hati yang mati ini ada ketika Quran sebut dengan makna hati yang telah dikunci oleh Allah. Macam ayat kita baca inilah, khatamallahu ala qulubihim. Allah Ta'ala dah patri, dah tutup rapat, tak boleh dimasuki hidayah lagi. Dan dalam surah Az-Zumar pun Allah Ta'ala sebut hati yang keras. Surah Az-Zumar 461 ayat 22. Allah Ta'ala sebut fawailun lil qasiyati qulubuhum an zikrillah. Maka kebinasaanlah, kata Allah. Kalau tuan-tuan nak buka insya-Allah, atas sekali dalam mushaf ayat 22. Afaman syarallahu sadrahu lil Islam, apakah orang yang Allah melapangkan dadanya untuk menerima Islam, yang menerima iman, bahwa ala nurin, dan pada yang sama dia berada di atas cahaya daripada Allah, daripada Tuhannya, yakni Quran. Fawailun, apakah sama orang seperti itu dengan orang yang tidak dibuka hati untuk Islam dan dia tidak berada di atas cahaya itu? Lalu Allah Ta'ala kata fawailun, maka kebinasaanlah lil qasiyati qulubuhum, bagi orang yang keras hati-hati mereka, min zikrillah, daripada zikrullah. Ayat ni pun menegaskan lagi apa kita sebut tadi. Hati ni kalau nak bagi lembut, nak bagi terang, terbuka untuk dimasuki oleh iman dan juga oleh cahaya daripada Allah, maka dia kena zikrullah, dia kena sentiasa ingat kepada Allah Ta'ala. Ulaika fi dhalalim mubin, orang yang memiliki hati yang keras itu, mereka itu berada dalam kesesatan yang sangat nyata. Jadi tuan-tuan sekalian,
Allah Ta'ala sebut hati yang mati ni ada ketikanya dipanggil hati yang ditutup, dikunci, dan ada ketikanya Allah Ta'ala sebut hati yang al-qasi, al-qalbul qasi, hati yang keras. Ini hati yang keras, mana yang tak dapat ditembusi lagi oleh dipanggil apa, oleh iman, oleh nur, oleh cahaya daripada Allah Ta'ala. Dan yang ketiganya adalah hati yang sakit. Ini hati yang sakit dipanggil. Hati yang sakit ni ada dua. Satu yang sakit merujuk kepada orang munafik, dan satu lagi hati yang sakit merujuk kepada orang beriman. Kalau merujuk kepada orang beriman, iaitu hati yang walaupun dah sihat hidup, hati itu hidup dengan iman, tapi masih ada lagi penyakit hati. Penyakit hati seumpama seperti kita sebut tadilah, iaitu ada riya, ada dia panggil ujub. Ujub ni makna kagum dengan diri sendiri. Kagum dengan diri sendiri. Ada penyakit sum'ah. Dan sum'ah ni kata ulama iaitu dia buat apa-apa pun dia nak dengar pujian orang. Makna kalau orang tak puji itu dia tak puas. Kalau macam contoh macam ustaz lah, dia ceramah ke apa ke, kalau selalu orang duk puji, kata bagi ustaz ceramah hebat, ustaz ceramah contohlah, bagi contoh dari sini ni senang, bagi contoh tuan-tuan payah. Jadi bila tak dengar orang puji tu, dia berasa dia balik di rumah tu dia duduk tak senyap, tak ada orang puji pun hari ni, tak betul apa, kau tak sedap ke ceramah contoh dan bersekalian. Jadi tuan-tuan bersekalian, kita kena buang daripada hati kita, kena buang daripada hati kita semua itulah. Kerana ada tiga dalam hadis Nabi menyebutkan, ada tiga manusia yang sangat besar jasanya di sisi Allah, tapi di akhirat Allah Ta'ala menolak pengorbanan mereka. Dan tuan-tuan bersekalian pun pernah dengar hadis ni. Yang pertama, orang mati syahid. Orang mati syahid, dia menghadap Allah, Allah Ta'ala tunjuklah dekat dia kehebatan, maknanya nikmat-nikmat dalam syurga yang disediakan untuk dia. Tapi akhirnya Allah Ta'ala kata, kamu bohong, kazabta. Bila dia tanya apa yang layakkan kamu untuk dapat nikmat-nikmat itu, dia kata, kerana aku telah berjuang di jalan-Mu ya Allah sehingga aku mati. Lalu Allah Ta'ala kata, kamu bohong, kamu berjuang, berjihad supaya kamu ni mendapat nama sebagai orang yang berjuang, orang yang syahid, bukan kerana aku, kata Allah. Lalu itu yang pertama. Yang kedua, ulama pun sama juga. Ulama, Allah Ta'ala sebut yang sama juga, kamu bohong, sebenarnya kamu bukan mengajar kerana aku, tapi kerana kamu nak dipanggil orang alim, dan kamu dah dapat pun. Orang dah panggil dah kamu orang alim. Dan tadi Allah Ta'ala kata, orang dah panggil dah kamu syahid, di dunia dah panggil dah, itu yang kamu nak. Lalu Allah Ta'ala tidak bagi anugerah kepada orang alim itu. Dan seorang lagi ada dermawan. Dermawan pun sama juga, kamu dah dapat dah, orang dah panggil dah kamu pemurah, kamu dermawan dan sebagainya. Jadi tuan-tuan sekalian, yang perlunya untuk kita membuang penyakit-penyakit hati, penyakit takbur, sombong. Dalam satu hadis Nabi SAW menyatakan, la yadkhulul jannah man kana fi qalbihi misqalu dzarratin minal kibr. Tidak akan masuk dalam syurga orang yang dalam hatinya ada perasaan sombong, perasaan takbur, walaupun seberat timbangan zarah. Jadi sebab itu dalam satu hadis yang lain Nabi SAW menyatakan, man tawadha'a lillahi rafa'ahu Allah. Barang siapa yang tawadhu', merendah diri kerana Allah, mana dia ada semua, dia ada kekayaan, dia ada pengaruh, dia ada kedudukan dan sebagainya, tapi dia memilih untuk tawadhu', macam mana Rasulullah, sahabat-sahabat dan sebagainya, mereka memilih untuk tawadhu'. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, Rasulullah ini dia tidak mau berperilaku sebagaimana tuan. Dan sebab itu Nabi SAW dia tidak suka makan dengan makanan di atas, dipanggil di atas meja. Tapi zaman itulah, kerana zaman itu kata ulama yang mentafsirkan hadis-hadis sebegini, kerana zaman itu menjadi satu kebiasaan orang Arab. Maknanya mereka tak ada kursi.
Sebab tu di antara perkara yang payah ulama-ulama hari ini nak hurai dari segi fatwa ialah sembahyang atas kerusi. Kalau kitab-kitab dulu dia tak ada kerusi. Kalau sembahyang sambil duduk atas lantai semua. Kalau atas lantai semua ulama dah buat fatwa dah. Bila kita duduk itu punggung kita mesti sama dengan tumit makmum lain. Itu dari segi peraturan dalam saf. Tapi sekarang ni bila sembahyang atas kerusi, tuan-tuan sekalian, nak sama itu tumit ke ataupun punggung. Sebab duduk atas kerusi ni dia tengah-tengah di antara berdiri pun tak, duduk pun tak. Itu yang menyebabkan sebagian ulama kata samakan punggung. Maknanya kaki duduk depan. Nanti bila dia berdiri, dia dah tak sama dengan orang lain. Tapi kemudian ada ulama pula kata sama tumit dengan orang lain. Tapi nanti bila orang panggil apa, dia duduk, punggung dia tak sama dengan tumit makmum lain. Kerana berbeza dengan fatwa ulama-ulama dulu. Jadi sebab itu ustaz-ustaz pun dia jawab tak sama. Dia jawab tak sama dalam isu ini. Kerana ulama-ulama dulu, orang zaman dulu dia tak ada kerusi. Dia duduk atas semua. Jadi bila kata Nabi tak suka makan atas meja, maknanya makanan tu berada atas meja. Kerana orang zaman dulu, tuan-tuan sekalian, bila dia makan dia tuan, hamba dia akan makan makanan atas tanah. Akan makan atas tanah, dia duduk atas meja. Nabi tak suka. Itu menggambarkan kepada kesombongan, status. Tapi hari ini tuan-tuan dah tak ada berlaku dah itu. Jangan tuan-tuan orang kata apa gaduh sangatlah. Tak pergi balik jual habis meja-meja apa semua. Kita dah tak ada dah dia panggil itu. Hatta sebagian ulama pun menghuraikan dalam masalah dia panggil jubah labuh sebagai contohnya. Masalah jubah labuh. Zaman Nabi dulu memang iya. Orang kaya-kaya ini lagi labuh jubah, itu menggambarkan kepada kekayaan dan sebagainya. Apakah hari ini tuan-tuan sekalian hadis itu maka tertakluk dengan sebab itukah ataupun dia panggil tidak tertakluk lagi dengan sebab itu, sebab kesombongan itu. Ala kulli hal tuan-tuan sekalian, adab kita dengan syariah ini mana kita yang terbaik tetap para ulama menyatakan bahawa jubah orang lelaki ni atas daripada tumit. Ini atas daripada tumit. Cuma masalah nak menghurai kalau ada orang pakai jubah bawah daripada tumit itu berdosa ke tak berdosa? Itu. Tapi dari segi yang terbaik tetap dipanggil apa? Atas daripada bukan tumit, buku lali. Atas daripada buku lali. Itu yang paling baik. Cuma ulama bahas kalau ada orang yang masih pakai bawah daripada buku lali, apakah boleh dihukum berdosa ataupun tidak? Yang rajihnya kalaulah dia pakai itu masih dia panggil atas dasar status, mana anggapan bahawasanya kalau dia, jubah labuh ini menggambarkan kepada status kebanggaan, itu memang konform kata berdosa. Itu konform kata maknanya berdosa. Maknanya sebab dia bersabit dengan orang kata apa, hati yang tidak elok. Begitulah yang lain-lain tuan-tuan sekalian, hasad dan sebagainya, semua penyakit-penyakit hati. Jadi tuan-tuan sekalian, itu selesai kita masalah tajuk kita yang berkait dengan hati. Dan sudah tentu yang kita nak itu ialah hati orang bertakwa kepada Allah, hati yang beriman dan juga hati yang bersih. Kemudian tuan-tuan sekalian, kita nak pindah pada ayat 21. Kita nak tengok sikit bagaimana Allah Ta'ala mengajar kita untuk kita menguatkan akidah ini dengan dia panggil kita memerhati. Dan kita memerhati kepada makhluk-makhluk Allah Ta'ala. Qala Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuhan nas, wahai sekalian manusia. Ini Allah Ta'ala manggil. Allah Ta'ala manggil sekalian manusia kerana ada di sana seruan yang Allah Ta'ala nak berikan. U'budu rabbakum, sembahlah olehmu akan Tuhan kamu. Ya ayuhan nas, u'budu rabbakum, wahai sekalian manusia, sembahlah olehmu akan Tuhan kamu. Kata anak ibadah ini tuan-tuan sekalian, sebagian mufassir mentafsirkan, di antara dalam tafsir jalan lain dia tafsirkan sembahlah Allah di sini, kata dia wahidu rabbakum, esakanlah Tuhan kamu. Dan sebagian ulama mentafsirkan dengan lebih luas lagi, iaitu akhlisu lahu bitta'ah, ikhlaskanlah. Ikhlaskanlah diri kamu
kepada Tuhan kamu dengan ketaatan kamu. Itu makna wa'budu rabbakum. Dan di sana tuan-tuan sekalian, Ibnu Abbas dia mentafsirkan ibadah ini dengan kenalilah Tuhan kamu. Jadi ada ulama-ulama ini dia memilih untuk mentafsir daripada awal lagi. Kerana suatu ibadah, kita nak beribadah kepada Allah Ta'ala ini, sebagai contoh Ibnu Abbas, dia mentafsirkan ibadah dengan makna ma'rifah. Ibadatullah dengan makna ma'rifatullah, mengenal Allah. Ketika dia mentafsirkan ayat Allah Ta'ala dalam dalam surah Az-Zariyat, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, tidak aku menciptakan jin dan manusia, kata Allah, melainkan supaya ataupun untuk mereka menyembahku. Kata Ibnu Abbas, liya'buduni, supaya mereka menyembahku, ay liya'rifun, tidak aku menciptakan jin dan manusia melainkan untuk mereka mengenaliku, kata Allah. Kata ulama, apa yang tafsir Ibnu Abbas itu tidak ada percanggahan. Kerana manusia dia tak akan boleh menyembah Allah dengan sebenar-benar sembah kalau dia tak kenal Allah. Jadi cabaran yang mula-mula sekali yang kita nak kena tempuh ialah mengenal Allah dengan kenal yang benar. Dalam Quran ni tuan-tuan sekalian ada 3 banyak ayat Allah Ta'ala cerita untuk kita kenal dia, tapi boleh disimpulkan kepada 3. Ada ayat-ayat yang menyebutkan tentang zat Allah. Jadi mana zat Allah Ta'ala ini tidak sama dengan laisa kamitsli syai'. Dan kata Imam Al-Ghazali, dia kata ayat tentang zat lah yang paling sikit sekali. Sebab zat Allah Ta'ala ni kalau Allah Ta'ala cerita banyak pun manusia akan sukar untuk menangkap dengan akal dia. Maka Allah Ta'ala ceritalah tidak banyak ayat-ayat tentang zat dia. Jadi antaranya Allah Ta'ala mengeluarkan satu statement yang umum, laisa kamitsli syai'. Allah Ta'ala ni tidak sama dengan apa-apa pun. Tak payah kamu khayalkanlah. Masuklah waktu ni. Masuk. InsyaAllah kita sambung minggu depan. Cerita tentang macam mana kita nak mengenal Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita sampai kepada benar-benar ibadah kepada Allah Taala, insya-Allah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.